Apa ni, apa ni? Nombor tolak batu tu bagi dia lompat. Bukan orang kau. Orang je. Batu tu tolak kat tu lah. Ke mana? Ke sana? Tak tak, batu tu tolak dekat tu yang tempat. Tolak dekat tempat yang aku damak. Sana, tepi kuning. Oh sana. Ni, kiri ni. Apa kiri? Sana lah merah apa ni? Oh boleh lah. Apa guna batu tu? Tak. Bawa dulu, bawa dulu. Bagi batu tu bawa dulu je. Ha. Ini untuk ya, tadi ni. Jatuhkan batu ni. Oh, betul. Nah, kau mati. Macam ni jatuhkan batu tu, buat apa? Aku rasa batu tu kita kena bawa lah. Ha, ha, yelah, batu ni kena letak atas ni, atas kita. Oh, buat tangga, tangga. Ha, eh, sini, sini, sini. Okay, faham, faham, faham. Bawa dia, bawa dia. Tepi, tepi lah. Biru. Kau lari. Ya Allah. Okay, okay. Ha. Buat tangga. Buat tangga belah sini. Belah, belah Aiman ni. Ha. Nanti batu tu akan loncat terus kat kepala korang. Batu ke lah weh. Ya Allah. Sorang je buat. Aku duduk diam je ni. Ha. Ha, macam tu. Lepas tu? Okay, korang buat tangga. Oh, jap. Alamak, macam mana ni? Yang pink tu sana sikit sekejap. Boleh? Ah, okay, okay. Lagi. Ya Allah. Ya Allah. Kenapa tolak? Ih, bantai tu lah biru ni. Ah, betul-betul. Stay. Main agak. Okay. Ah, boleh ni. Okay. Kau kena yang pink ni, kena naik ni. Kena naik. Jangan. Tak, yang kuning tu sana sikit. Kuning tu. Alah. Ya Allah. Aduh. Ha. Okay. Ha. First web. Lomba naik lagi. Pink naik lagi, pink. Aidil. Naik lah lagi, Din. Aidil. Naik mana? Atas lah. Naik atas aku. Kan jatuh kan? Lagi sikit. Okay, merah gerak. Gerak je. Ya Allah, ni macam mana siut? Buat apa ni? Tak. Kena scare tu. Batu tu dekat orang dekat ni. Aku rasa kita kena buat dua lah. Aku rasa kita kena buat dua. Kita kena gerak dua lah. Dua, tiga. Tak, maksudnya dua tingkat je. Dua tingkat je. Buat buat gambar dah. Dah. Sini, gerak. Satu, dua, tiga. Tak boleh. Ping, gerak ping. Kaki kena satu je. Kejap. Tak boleh macam tu. Nanti kalau tinggi sangat, nanti jatuh tu. Tak ada, tak tinggi buat ni. Yang jalan seorang je. Macam mana? Ha, naik. Ha, naik lagi seorang. Oh, kejap. Aku rasa aku tahu. Yo, betul ada ni. Kejap. Alah, tolak balik. Tadi betul lah. Sini. Sampai. Jauh sangat. Berhenti lah babi. Tak payah lah Lokman. Ya, apa sahaja ke belakang tak, ni? Lokman ni kenapa? Tak payah lah. Lokman ni. Oi Ping, Aidil. Alhamdulillah. Sana, main lah. Dah. Dah. Belah lah merah. Nak buat apa gila? Tak. Jalan lah. Ah, jalan. Macam mana ni? Okay, dah. Okay, naik atas Simon. Merah. Nak sana sikit. Ha, betul. Dah, okay. Dah, salah. Tak boleh. Sekejap. Try. Gerak. Satu kaki je. Dua atas, dua bawah. Ah, naik atas aku no.
Ha tu. Okey, Aiman. Pink ni. Ha. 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 Kuning. Naik sebelah aku, naik sebelah aku. Seorang naik sebelah aku. Atas ni. Merah. Merah. Buka, jap, jap. Jaga. Ada, ada, ada. Okey, okey, okey. Ha, nak. Kuning, kuning naik. Okey, dah mantap. Gerak. Betul ni, lepas ni. Lepas, lepas. Lepas. Mantap. Ha. Dah cakap tadi. Dah, jangan turun nyawa sangat dah. Bagi turun jatuh ni, ambil batu tu. Naik je lah. Eh, oi, naik je lah. Haa, dah. Haa. Bodoh lah benda ni. Kenapa batu tu? Belah lah. Dah, dah, dah. Masuk je, masuk je, masuk je. Lepas je, belah sakit lah. Kan senang je. Masa lah kau dah ni. Apa tak nak masuk tu? Masuklah. Boleh gila tu game gini. Game ni boleh buat gaduh tu. Senang ke easy je. Tak bisa sangat. Tak bisa sangat.